Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lihat sini, lihat noh ini. Lagi apa? Hah? Lagi apa? Tahu, makan tahu. Iya. Lihat. Nih. Siapa ini? Ini enggak puasa. Habis tahunya berapa? 1 2. 2. Bohong, itu udah habis piring. Piring. Lihat, lihat, lihat. Lihat. Ya, lihat, lihat. Lihat, iya, ih, jelek. Redot, ih. Lihat, lihat, lihat. Mana giginya? Giginya mana giginya? Giginya mana gigi? Kuning enggak? Kuning enggak giginya? Kuning. Kenapa kuning? Tara sikat gigi. Ih. Iya. Kuning. Iya. Cantik gak? Cantik gak? Neng cantik gak? Cantik gak? Hah? I. Nyam. Nyam. Halo. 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 Bilang halo. Halo. Iya. Yeah. Nyam nyam nyam. Turun. Au. Hai, goreng. Sun, ayo Sun. Redot ah. Tahunya nempel di ayah. Neng lihat sini. Di sini. Giginya mana? Giginya mana? Giginya mana? Ke mama. Ke mama.